会喝茶的人叫做品茶。Bernardo. Assalamualaikum kawan-kawan. Kita ada. So hari ni apa? Cici nak buat video. Buat ni? Nak video ni? Mana Cici ya? Ha. Hai, assalamualaikum. Kita nak pergi kedai. Apa dekat letak kat situ? Tak boleh, getar nanti. Pernah letak. Yalah, papa letak lah. Getah eh. Nanti tak sedap tengok video. Letak situ lah. Buat macam hai tu punya ice skating lah. Ice skating? Dia letak kat situ, tengok kat situ. Okay, so hari ni kita nak pergi. Sekejap, tengok. Kemai bukan, kemai bukan. Amin atu. Soalnya ada yang. Ha, tapi kata tu ringgit. Kata tu ringgit. Kata dua ringgit. Ringgit. Kuat sikit je. Tapi sebenarnya saya tak beli. Bawa sekarang nak pergi. Tapi sebenarnya saya tak beli. Sekarang baru nak beli. Cici cakap apa tu? Jom sama-sama pergi. Okey. Awak beli cek. Rabbit. Mana boleh buka macam tu? Sakit. Kita nak gimana cek? Sitimo. Sitimo tak habis-habis. Tapi indah lah je. Sitimo kat Setia Alam je. Kita kat Johor sekarang. Mana? Ya. Saya naik ke? Sedap ke rainbow je? Rainbow cantik je ni. Hai. Cheesecake ni New York. Ini bomba. Nampak warna ni cantik kan? Dah ikut lah, ambil lah. Meh, nak mana meh? Pilih. Go, pilih, pilih. Pilih. Ha. Ha. Betul eh? Ha. Ni eh. Ha, cus. Rainbow cake ah. Sana sana. Tak nak. Apa-apa. Ada okey. Maybe. Meh. Mana? Air ni. Tak payah tulis nama ke? Tak boleh tulis nama ke? Mami, apa ya? Saya cek straight. Oh, strawberry je. Ya, apa tu tak sedap cakap papa pula. Nak apa? Ya, mana sama. Main nak apa? Mami, aku mahal lah. Mami. Nak tu je? Alah, papa. Oh, yo. Ada. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
Nak belah makan itu ke? Tak. Oh, okey, okey. Eh, terbalik tu. Bukan, Mei, Cici tolongkan. Okey? Jatuh-jatuh. Cici. Lai, Cici, bang Mei. Aju lai, Cici. Haa, dia. Haa, pegang. Tangan Memeh pegang. Nanti Cici yang pegang. Cici ya. Cici ya. Memeh pegang. Cepat. Maju. Cross. Ayo ikut saya. Sambil yang maju. Nih. Ah. Memeh. Tengok sini, tengok sini. Makan ini je. Ah, Mei, makan. Happy birthday. Eh, papa. Papa ya lah. Oyeko. Sudah. Tak jadi lah, tak panas. Sedap eh? Sedap? Makan lah. Okay, makan Cici. Mami. Minum. Tawa. Kau. Ha? Berdari kan? Oh. Boleh undi. Scan situ kot undi je. Nari, Mei, sana. Mei. Nari, ya? Dah, dah. Berhenti dah, Nari. No，no，no。啊，你讲华语呀，你好厉害哦。哈哈哈哈哈。茶，茶。不会喝的人叫做喝茶，会喝茶的人叫做品茶。
Saya beli ni. Video apa? Yang mana mak bilang ni? Mana? Tai? Tak. Try mate. 现在多少年？ 少啊。 其实早餐的女, 吃早餐的时候, 喝这个红茶也可以。 消化。 Ramai gua. Ya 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 ya. Mimi pernah dah. Leo Leo. Mimi Lily ah. Mimi Lily ah. Mimi Lily ah. Mimi. Apa cici ura? Mimi pernah. Mimi pernah tu. Mimi tidur tu. Oh tidur dah.